bukan rancangan berpidato. Alhamdulillah, sisa sampai lagi di Jayan yang Shah Alam. Artis yang si nak ketua hari ni memang panas. Tapi sebelum dia kahwin, dia tak panas sangat, dah relax-relax je. Bila dia dah kahwin, apatah lagi bila dah bergelar jantin. Panas, panas dia lain macam. Lain macam, tak macam panas kita di bulan Ramadan. Terus bersama si Dan juga masakan paling panas sepanjang Ramadan. Ketuk-ketuk! Dah tua and dah penat. So far, everybody orang kata